Okay, jadi selamat tengah hari kepada pelajar 5 Sains 3. Okay, pada hari ini kita akan sambung topik pada bab yang ketujuh, itu sub topik 7.6. Itu rukun negara. Okay, uh, rukun negara sebagai satu alat perpaduan. Uh, uh macam bahasa Melayu, sukan, dasar pendidikan kebangsaan hari itu, dasar kebudayaan. Okay, sama. Uh. Itu dia punya matlamat, sama. Memupuk perpaduan ah memupuk perpaduan rakyat okay, itu motif dia okey jadi ini anda boleh lihat di muka surat 157 jika anda ada buku teks anda buka ke halaman muka surat 157 okey jom kita mula okey kita tengok jadi dalam tajuk rukun negara apa yang akan kita tengok adalah satu kita akan tengok maksud rukun negara maksud dia dua kita akan lihat tentang Sejarah pembentukan ataupun latar belakang pergubalan rukun negara. Okey, bila ia digubal, mengapa ia digubal? Okey, lepas tu kita akan tengok logo rukun negara. Okey, uh, logo ulang tahun 50 okey, 50 tahun uh, rukun negara. Kita kita akan tengok logo dia serta maksud. Okey, maksud bahagian logo itu. Dan lepas tu kita akan tengok matlamat rukun negara. Okay, apa matlamat cita-cita rukun negara. Dan akhir sekali kita akan tengok prinsip rukun negara. Ada lima prinsip. Ha? Jadi uh, rukun negara saya anda tahu kan? Uh, rukun negara. Okay. Anda Kadang-kadang dalam perhimpunan, kadang-kadang kita lafazkan rukun negara ini. Dia ada lima rukun. Okay, boleh anda beritahu saya tak Okey, boleh tak anda beritahu saya uh, lima prinsip rukun negara okay, yang anda telah lafaz okay, yang telah anda baca dahulu okay, anda tulis dalam ruangan chat sekarang apakah lima rukun negara tu okey uh, Kate shilling dia kata kepercayaan kepada Tuhan okey bagus uh, menurut urutan ah ha? okey uh, satu kepercayaan kepada Tuhan okey okey dua Okay. Tiang Yuchi kata kesetiaan kepada raja dan negara. Okey, bagus. Okey, bagi saya nombor tiga sekarang. Kepercayaan kepada Tuhan. Okey, okay. yang kedua. Okey, kesetiaan kepada raja dan negara. Okey, lepas tu ketiga, keluhuran perlembagaan. Okey, bagus. Keluhuran perlembagaan. Okey, lagi. Lagi ada dua. Okey, Tiang Yuchi dia kata kedalatan undang-undang kesopanan dan kesusilaan okey Tania kiceling dengan Tian Lunchi ya Kerana memberi jawapan yang tepat ah ha. okey okey apa maksud rukun negara kita tengok apa maksud dia okey apa maksud apa konsep rukun negara ini okey apakah yang anda faham tentang istilah rukun negara ini kalau soalan tanya apakah yang anda faham tentang konsep rukun negara jadi jawapan dia adalah sini sampai sini ah ha, ini makna dia okey jadi kita tengok apa maksud dia jadi rukun negara ini adalah ideologi negara okey dia ni adalah satu ideologi negara okey um, dia adalah satu ikrar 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 yang perlu dihayati oleh rakyat Malaysia dia adalah satu falsafa hidup rakyat Malaysia falsafa hidup ini adalah ideologi negara. Okey. Pegangan negara. Apa maksud ideologi? Anda tengok ah, ha? Ideologi ini adalah fahaman ataupun ajaran yang digunakan atau dicita-citakan untuk dasar pemerintahan dan tujuan lain. Okey. Bagi bagi hal ini, rukun negara ini cita-cita dia adalah memupuk perpaduan. Okey. Memupuk perpaduan. Okey. Supaya rakyat setia kepada pemimpin. Percaya kepada Tuhan. Okey mematuhi undang-undang dan sentiasa mengamalkan nilai muni, okey. Jadi ini adalah uh, cita-cita dia lah, masyarakat dia. Jadi rukun negara ini adalah satu ideologi negara ikra yang perlu dibaca, dihayati, falsafah hidup rakyat Malaysia. Okey, ini rukun negara. Jadi rukun negara ini adalah satu usaha kerajaan. Okey, usaha kerajaan menyatukan rakyat ke arah perpaduan. Okay. Uh, menyatukan rakyat dalam perpaduan. Jadi rukun negara ini adalah prinsip hidup masyarakat. Ah, Satu lagi, prinsip hidup. Ideologi negara, ikra oleh masyarakat, warga negara, falsafah rakyat Malaysia, prinsip hidup masyarakat. Okay. ah satu prinsip hidup masyarakat yang mengandungi nilai negara dan norma sosial. Okay. Norma sosial seperti kehidupan bersenegara. Contohnya politik, ekonomi, agama, budaya dan perundangan contohnya politik. Okey, anda setia kepada raja, pemimpin dan negara. Okey. Ekonomi, okey, anda percaya kepada Tuhan, anda bersyukur kepada Tuhan kerana memberi anugerah ekonomi, anugerah bahan mentah kepada negara kita yang memamukan negara kita. Okey, agama, anda percaya kepada Tuhan. Okey. Ah uh budaya anda mengamalkan sikap ataupun anda mengamalkan nilai muni serta nilai kesopanan dan kesusilaan. Okay. ini budaya Malaysia. Serta perundangan, anda mematuhi dan patuh menyanjung undang-undang dan perlembagaan negara kita. Okay. Jadi rukun negara ini lengkap. Dia mengandungi semua benda ini. ya. Okay. Cuma anda ingat rukun negara ini adalah ideologi negara, prinsip hidup masyarakat, ikra yang perlu dihayati oleh warga negara Malaysia, falsafah hidup rakyat Malaysia dan merupakan usaha kerajaan untuk menyatukan rakyat ke arah perpaduan. Okey, dan mengandungi nilai-nilai seperti uh, politik, kenegaraan, ekonomi, agama, budaya dan perundangan. Jadi inilah jawapan anda, jawapan esei anda. Okey, yang anda boleh tulis. Okey, poin-poin dia. Okey, ada nilai-nilai ini. Ikra pasapah. Okey, ha yang saya tik inilah. Okey, jadi ini maksud dia ah. Ha? Okey, sekarang kita tengok yang kedua, latar belakang dia. Okey, sejarah pembentukan Rukun Negara. Okey, jadi Rukun Negara ini mengapa dia dibentuk? Okey, dia dibentuk ah ha? ekoran daripada peristiwa 13 Mei 1969. Dia dibentuk ekoran daripada peristiwa 13 Mei 1969. Okey, para pelajar boleh beritahu saya apa yang berlaku pada 13 Mei 1969. Okey, dalam ruangan chat sila beritahu saya apa yang berlaku pada 13 Mei 1969. Okey, tulis sekarang. Okey, ya. Jangan sebut kata rusuhan kaum belahku. Okey, rusuhan kaum ataupun tragedi hubungan antara kaum telah berlaku. Ini anda belajar pada bab yang ketujuh. Topik yang terakhir. Bab yang ketujuh. Kalau anda masih ingatlah. Okay? Ha. Jadi, 13 Mei berlaku kerana ini. Dia ada dia berlaku kerana ini. Okay? Rusuhan kaum. Rusuhan kaum telah berlaku. Okay? Pada 13 Mei 1969. Okay, terima kasih, Yonci. Okay, jadi, rukun negara ini adalah hasil perbincangan okey dia adalah hasil perbincangan ini hasil perbincangan ah Okay, mapen majlis Peningan negara yang dibentuk okey yang dibentuk oleh mangiran ah Okay, pada tahun 1970 dan disiarkan oleh yang dipertuan agong pada 31 Ogos 1970. Okey jadi anda tengok di sini ya ah. okey rukun negara ini di hasilkan okay, daripada perundingan dalam majlis perundingan negara ataupun MAPEN. Jadi ini adalah anggota MAPEN. Anda tengok di sini ya. Ini adalah anggota MAPEN. Okay. Kita ada magiran, kerajaan negeri, parti politik, wakil Sarawak dan Sabah, kumpulan agama, badan profesional, perkhidmatan awam, kesatuan sekerja, majikan, abang guru-guru dan kumpulan minoriti ya. Okey, jadi anda tengok di sini ya, Majlis Pundingan Negara ini dianggotai oleh pelbagai wakil. Okey, wakil daripada pelbagai kaum, pelbagai pekerjaan ataupun profession, pelbagai tempat, ada yang dari Sabah, Sarawak, okey negeri-negeri Melayu, okey pelbagai badan, okey badan profesional, okey badan perkhidmatan awam. Okey kesatuan sekerja, profesional sekerja ada yang guru. Okey. lagi satu adalah dari pelbagai agama. Okey, agama Islam, agama Buddha, agama Kristian, okey, agama Hindu, okey, serta agama lain. Okey, jadi pelbagai agama menggertai mapen ini. Jadi ini adalah keunikan map mapen ah dan keunikan ini telah menghasilkan rukun negara. Okey. Ah daripada pandangan pelbagai pihak. Jadi anda tengok di sini ya. Okey, rukun negara ah. Ya. Okey. Uh, jadi pada tahun 2020 uh, genaplah 50 tahun rukun negara telah dicipta. Okay. Jadi sekarang kita tengok uh, apa maksud logo Rukun Negara ah. Okey, saya besarkan sikit, okey. Uh, ini logo rasmi sambutan Rukun Negara. Okey, 2020 ah. Uh. Okey, kita dah 50 tahun guna Rukun Negara ini. Okey, kita tengok apa masuk di sini ya. Okey, kalau anda tengok di sini kita ada 50 di sini. 50, 50 tahun Jadi 50 ini angka 50 ini bererti okey, bererti sambutan. Okey, sambutan ulang tahun rukun negara. Okey, sambutan 50, 50 tahun lah. Rukun negara. Okey, yang warna biru ini ya. Okey. Yang warna biru ini, okey, biru ini pada 50 ini dia melambangkan amalan perpaduan. Okey, kesopanan dan kesusilaan ah, uh. amalan perpaduan ah. Uh. Uh, rakyat negara kita ini dia penuh dengan kesopanan, nilai-nilai murni dan bersatu padu ah. Uh. Okey, kalau anda lihat di sini kita ada bentuk tengkolok. Okey, bentuk tengkolok. Okey. Ha, tengkolok ini adalah uh, topi rasmi yang dipakai oleh raja, ha. Ha, kerabat di raja. Ha, tengkolok ataupun lah. Okay, desta. Okay, jadi tengkolok ini berkerawang bulan dan bintang. Okay, dan tengkolok ini ada simbol bulan dan bintang. ah, ha. Okay, jadi tengkolok ini melambangkan apa? Kesetiaan kepada raja dan negara. Okay, raja dan negara. Okay, anda setia kepada raja. Okay, ini adalah ini adalah pakaian rasmi raja. Okay, salah satu pakaian rasmi raja tengkolok. Okay, anda setia kepada raja dan negara. Okay, dia melamakan prinsip keluhuran perlembagaan dan kedaulatan undang-undang. Okay, ha, ini tengkolok. Okay, ini Okey lepas itu kita kat tengkolok ini ada bulan dengan bintang kan apa maksud bulan dan bintang maksud dia kepercayaan kepada Tuhan ah ha, kepercayaan kepada Tuhan bulan dan bintang kita tengok ke langit okey kita biasanya kita kaitkan kat langit ini adalah Tuhan okey kepercayaan kepada Tuhan bulan dan bintang okey kalau dalam tengkolok ini kita pun ada uh, lima jalur ah uh, merah putih Okey jadi jalur ini melambangkan apa? Jalur ini dia melambangkan sim, okey, uh, lima prinsip, okey, dia melambangkan lima prinsip ah. Uh, okey, a uh, lima prinsip rukun negara. Ini lima uh, lima prinsip rukun negara yang perlu dipatuhi. Okey, itu ke, uh, kepercayaan kepada Tuhan, kesetiaan kepada raja dan negara, kelurahan perlembagaan, kedaulatan undang-undang serta kesopanan dan kesusilaan. Jadi logo ini melambangkan lima prinsip rukun negara. Okey boleh? Ha, inilah logo sempena sambutan 50 tahun rukun negara diperkenalkan. Okey, jadi anda ingat ah, ha? Okay. nanti saya akan hantar makaman uh, kepada anda Okey ini sama dengan kat, kat atas ini ya. Ini sama ini sama dengan yang atas ini. Sama saja. Okey. Dia tentang masuk masuklah. Ya. Okey. Jadi sekarang kita tengok apa matlamat Rukun Negara ini. Apa matlamat dia? Okey, matlamat apa cita-cita Rukun Negara? Apa impian Rukun Negara? Mengapa ia dibentuk? Apa tujuan rukun negara tujuan okey kita akan tengok jadi rukun negara ini yang penting untuk melahirkan negara yang rakyatnya hidup bersatu padu aman dan sejahtera bersatu padu okey perpaduan okey kita tengok yang pertama ah okey apa matlamat rukun negara apa tujuan rukun negara okey untuk membentuk sebuah negara yang bersatu okey negara yang ber satu. Untuk mencipta dan melahirkan satu negara, satu negara dan satu bangsa yang bersatu padu. Yang ada perpaduan. Di mana setiap ahli masyarakat daripada pelbagai kaum menganggap mereka sebagai rakyat Malaysia. Okey. Dan cinta akan negara. Ada perasaan cinta akan negara. Patriotik. Okey. Saya ulang balik. Yang pertama adalah untuk menjadikan negara kita ni negara yang bersatu. Rakyat dia bersatu padu. Okey. Ha. Dan dianggap sebagai rakyat Malaysia, satu bangsa, satu negara, rakyat Malaysia yang cintakan akan negara kita. Ada semangat patriotisme, patriotik. Okey, lepas itu masyarakat yang dilahirkan ini bukan sahaja bersatu padu, masyarakat yang dilahirkan ini adalah masyarakat yang demokratik masyarakat yang bersatu tetapi demokratik. Okey, demokratik maksudnya cara hidup mereka demokratik. Okey, di mana dia bertindak melalui parlimen dalam perlembagaan. Okey, di mana okey, uh, rakyat di negara kita menunaikan tanggungjawab memilih bakal pemimpin melalui pilihan raya yang dia yang diadakan lima tahun sekali. Okey, memilih bakal pemimpin negara kita. Memilih wakil rakyat mereka. Okay, lalai ah. lagi satu adalah perlembagaan negara menjamin kebebasan hak asasi dan kebebasan kegiatan berpolitik. Okay, contohnya, contohnya kegiatan memilih, memilih bakal pemimpin atau wakil rakyat melalui pilihan. raya. Jadi kepentingan negara. Haruslah diutamakan daripada kepentingan sesuatu kaum. Okay. Jadi di sini rakyat menunaikan tanggungjawab mereka, okay, dalam cara hidup yang demokratik, okay, memilih wakil rakyat yang mewakili diri mereka di parlimen. Okay, lepas itu masyarakat yang bersatu ini juga merupakan masyarakat yang adil, okay, masyarakat yang adil di mana semua anggota masyarakat Melayu, Cina, India dan lain-lain mempunyai peluang yang sama. Okay? Mempunyai peluang yang sama. Okay? Ha. Dalam menikmati kekayaan negara. Okay? Ada peluang yang sama untuk apa? Bersaing. Okay? Ha. Peluang yang sama. Ha. Kira dia peluang yang sama ke okay, lepas itu masyarakat yang bersatu padu adalah masyarakat yang liberal. Okey, masyarakat yang liberal. Okey. Ha, di mana masyarakat di sini bebas mengamalkan okey bebas mengamalkan okay, agama, adat, resam serta kebudayaan masing-masing. Okey, yang sesuai untuk apa? Yang sesuai untuk kepentingan perpaduan negara. Okay, jadi masyarakat di sini, mereka bebas mengamalkan adat dan agama, budaya masing-masing. Yang paling penting, dia mesti berkaitan tentang perpaduan. Okay? Kepentingan perpaduan negara. Okay. Dan akhir sekali, ya, okay, masyarakat yang dilahirkan adalah masyarakat bersatu padu yang progresif. Progresif maksudnya masyarakat ini dia masyarakat yang bergerak maju sejajar dengan perubahan. Okey, sejajar dengan perubahan. Kemajuan pada masa kini. Okey, kemajuan apa? Kemajuan sains dan teknologi ya. Dan pada masa yang sama mengamalkan nilai-nilai ketuhanan. Okey, di samping mengamalkan, okey. Maksudnya masyarakat ini dia maju, bergerak maju sejajar dengan perubahan yang berlaku tetapi pada masa yang sama masih mengamalkan nilai ketuhanan nilai uh, sopan nilai muni okey jadi ini adalah matlamat rukun negara okey negara yang bersatu masyarakat yang demokratik okey masyarakat yang liberal masyarakat yang progresif masyarakat yang adil yang paling penting masyarakat yang bersatu padu okey boleh Okey. Jadi sekarang kita tengok uh, satu lagi topik itu topik yang terakhir bagi rukun negara. Itu prinsip rukun negara. Okey, prinsip tadi pelajar pun sudah melafazkan lima prinsip ini. Okey, itu kepercayaan kepada Tuhan, kesetiaan kepada raja dan negara, keluhuran perlembagaan, kedaulatan undang-undang, kesopanan dan kesusilaan. Lima prinsip rukun negara. Jadi kita akan tengok maksud setiap prinsip ini ya. Okey. Uh, kita tengok prinsip yang pertama kepercayaan kepada Tuhan. Okey, jadi kepercayaan kepada Tuhan ini sebab agama adalah panduan hidup. Panduan hidup untuk apa? Membentuk keperibadian yang baik. Okey, ha. Agama ini adalah panduan hidup cara hidup untuk membentuk nilai murni dalam uh, okey, nilai murni ya uh, dalam hidup kita. Okay, jadi dalam negara kita, agama Islam adalah agama rasmi, persekutuan menurut perlembagaan dan kepercayaan lain boleh diamalkan dengan aman dan tenteram. Okay, jadi kita perlu apa? Kita perlu saling faham memahami dan bertolak angsur. Kata menghormati lah. Okay, menghormati ataupun bertolak angsur, bertoleransi dalam aspek keagaman. Kita hormat agama orang lain. Orang lain akan hormat agama kita. Okey, yang kedua kesetiaan kepada raja dan negara. Okey, uh, kita setia kepada raja, pemimpin dan negara kita lah. Okey, uh, di negara kita kita ada raja berperlembagaan. Okey, raja ini adalah simbol penyatuan dan perpaduan rakyat. Okey, peranan raja penting dalam perpaduan. Ia adalah simbol. Okey, uh, jadi ini penting kerana apa? Rakyat akan menghormati. Okay, rakyat akan menghormati kedaulatan negara kita. Okay, mematuhi undang-undang. Okay. berusaha untuk meningkatkan imej negara dan berani mempertahankan negara. Okay. mempertahankan negara serta ada ciri patriotisme, cintakan negara. Hormat kepada pemimpin. Okay. ini nombor dua. Okay. nombor tiga. Okay. nombor tiga, Okay, prinsip rukun negara yang ketiga adalah keluhuran perlembagaan. Okey, perlembagaan ini adalah undang-undang yang paling tinggi. Okay, di negara kita, kita panggil sebagai perlembagaan. Undang-undang yang paling tinggi, paling agung. Okay, keluhuran ini. Paling tinggi, paling agung. Okey, paling mulia. ada perkataan kemuliaan di bawah ini. Okey, ada perkataan kemuliaan di bawah sini. Okey. Okay, jadi, Perlembagaan ini dia apa dia memberi perlindungan hak kepada masyarakat okey ha supaya masyarakat ini boleh terima patuh kepada undang-undang ataupun perlembagaan okey yang keempat adalah kedatangan undang-undang sama seperti yang tiga tadi okey jadi uh, yang difahamkan di sinilah rakyat menghormati undang-undang sepatut undang-undang, tidak melakukan kesalahan di sisi undang-undang dan, dan menyokong penguatkuasaan undang-undang okay. ha. jadi kita harus pertahankan undang-undang kita, perlembagaan kita daripada dicabar mana-mana pihak untuk kehidupan yang harmoni okay. dan yang terakhir adalah kesopanan dan kesusilaan Okay, ini adalah memastikan uh, rakyat negara kita ni sentiasa bersopan santun, hormat menghormati, okay, serta bakal mulia seperti toleransi, okay, bekerjasama, okay. Jadi ini untuk memastikan rakyat di negara kita ini mempunyai nilai-nilai murni ya, nilai murni, okay, untuk hubungan baik sesama, okay, dan saling bertolak ansur, um, so, uh. harmoni dan saling bertolak ansur, um, so. okay. Ha, jadi ini adalah maksud prinsip rukun negara. Ha? Jadi sekarang kita tengok rumusan dia. Rumusan dia anda tengok. Ha? Okay. Ha, jadi kita apa peranan kita sebagai rakyat Malaysia? Kita harus menghayati sebenarnya prinsip rukun negara satu. Okay. Kita juga. Okay. Ha, kita juga harus ada apa? Kita juga harus ada kesungguhan dan tanggungjawab. Ha? Ha untuk mewujudkan perpaduan ini. Okey, dan yang ketiga adalah ini. Ini adalah uh, ini adalah peranan kita lah. Okey, sebab rukun negara ini dia mampu menggerakkan perpaduan ah. Ha. rukun negara ini dia mampu menggerakkan perpaduan antara kaum. Dia adalah peraturan dan norma hidup bagi perpaduan kaum. Okey. Ha. Dan kerajaan telah mengadakan usaha untuk memupuk perpaduan melalui rancangan pembangunan kemajuan ekonomi rukun negara. Okay. Ha, jadi ini penting untuk meningkatkan kemampuan negara serta kesejahteraan rakyat di mana rakyat hidup secara bersatu padu. Okay. Ha, jadi itu sahaja hari ini tentang rukun negara. Jadi sekarang kita tengok satu dua latihan tentang rukun negara. Anda cuba buat dalam buku teks anda. Okay. Ha, anda tengok ini Soalan ini okey tentang rukun negara. Okey anda tengok di sini ya. Uh, soalan dia ini saja, dua soalan saja kita jawab. Okey. Uh, anda cuba tengok ah uh. uh, sebagai rakyat Malaysia yang patriotik, bagaimanakah anda menghayati dan mengamalkan prinsip rukun negara dalam kehidupan seharian? Okey, bagaimanakah anda menghayati? Okey. Bagaimanakah anda menghayati ya, rukun negara dalam kehidupan seharian? Sebagai rakyat Malaysia yang patriotik, yang cintakan tanah air, bagaimana, apa cara anda, apa langkah anda untuk menghayati dan mengamalkan rukun negara dalam kehidupan anda? Okay. Ha, mungkin uh, lebih sesuai kalau saya gariskan mengamalkan. Bagaimana anda mengamalkan rukun yang ada dalam kehidupan anda. Okey, tulis jawapan anda pada ruangan chat. Okey, saya bagi satu contoh. Ini perbincangan tadi dengan 5K3. Okey. Sentiasa ingat untuk menunaikan agama dalam kehidupan. Seperti tidak lupa waktu sembahyang. Menyertai aktiviti agama. Okey. Etik agama dan sentiasa berdoa untuk kesejahteraan rakyat dan negara. Okey, ha, contohnya sekarang ada pandemik COVID-19 kan? Apa yang anda boleh buat adalah anda boleh berdoa untuk negara kita, rakyat negara kita supaya uh, COVID ini akan berkurangan. Okey, rakyat negara kita akan terima vaksin. Ha, akan selamat. Okey, ha, jadi ini berkaitan dengan nilai apa? Prinsip kepercayaan kepada Tuhan. Okey. cuba anda beri jawapan anda sekarang dan anda boleh kaitkan dengan prinsip yang lain kan. Ya okay. contohnya Kesetiaan kepada raja dan negara, Kedalatan undang-undang, okey. Ah kelurahan perlembagaan dan kesopanan dan kesusilaan. Okey, anda kaitkan bagaimana anda hayati prinsip ini dalam hidup anda. Okey, yang pertama saya dah bagi Okey, ini adalah tentang kepercayaan kepada Tuhan. Anda berdoa untuk kejayaan rakyat dan negara. Okey, apa lagi? Uh, Tiong Yeung Chee, tidak melakukan kesalahan yang melanggar undang-undang. Betul, ha? Okey, uh, tidak. Okey, ini jawapan Tiong Yeung Chee, ya. Ha? Uh, tidak melakukan kesalahan yang melanggar undang-undang. Okey, yang menyalahi undang-undang. Okey, betul. Okey, ini pun betul juga. eh, okay. uh, Tiong Yeung Chee, ya. Ha? anda tidak melakukan kesalahan yang melanggar undang-undang Eh, -undang. okay. nah betul, ini betul lah. Okey, anda patuh pada undang-undang undang. -undang. Okey, Kip setia dan taat kepada pemimpin negara. Okey, Kip Chingling ni kata setia dan taat kepada pemimpin negara. Okey, bagus. Ini jawapan yang bagus. Okey, kita tengok Kip Shinling, Okey, setia dan taat kepada pemimpin negara. Betul juga. Okay, anda bagaimana anda setia kepada tak? Bagaimana anda setia dan taat kepada pemimpin negara? Anda sentiasa sokong dasar dan usaha pemimpin. Okay, yang cuba memamukan negara. Okay, tidak mendahaka. Ya, yeah, bagus. Okay, Shilin kata anda tidak mendahaka. Okay, anda boleh menghormati perlembagaan persekutuan. Dindui. Okay, kita tengok jawapan yang lain. Ha. Inilah jawapan 5K3 tadi. ya okay, mematuhi undang-undang okay, seperti yang Tiang Yong Chi kata tadi, tidak melakukan jenayah perbuatan yang bertentangan dengan undang-undang. Okay, menjadi seorang yang berdisiplin. Ah, ha? uh, berdisiplin, yang patuh. Okay. Uh, lepas tu tiga, setia kepada raja pemimpin dan negara. Okay, menyokong dasar dan usaha kerajaan. Okay, jawapan yang diberikan oleh siapa? Cik Shin Ling tadi. Okay. Uh, lagi satu adalah ini. Um, Okay, pengurusan diri yang baik dengan amalan nilai-nilai muni ya. Okay, nilai-nilai muni. Okay. Ha, jadi inilah jawapan yang diberikan tadi oleh pelajar 5K3 tadi ya. Ha, sama dengan jawapan yang anda berikan. Okay, jadi tania. Okay, berapa pelajar? Okay, sekarang anda tengok uh, soalan yang kedua. Uh. Bincangkan. Okay. Dia kata prinsip rukun negara. Apa prinsip dia? Lima prinsip tadi kan? Ha, bagaimana dia, mengapa dia penting untuk mengekalkan perpaduan dan kesejahteraan negara? Bincangkan. Apa kepentingan rukun negara ini? Tunggu yang saya bagi satu jawapan uh, yang 5K3 bagi tadi. Membantu membentuk masyarakat yang adil, yang mempunyai peluang yang sama dalam ekonomi dan menikmati Kekayaan negara. Okey. Membentuk masyarakat yang adil. Yang memiliki peluang yang sama dalam ekonomi menikmati kekayaan negara. Okey. Masyarakat yang adil ada peluang yang sama. Okey. Ini jawapan boleh diterima. Okey. Sebab dia adil. Peluang yang sama. Okey. Jadi wujud unsur perpaduan di sini. Okey. Sama-sama ada peluang. Okey, uh, apa jawapan lain yang anda boleh tulis? Okey, uh, Tiwa membantu membina negara yang aman dan harmoni tanpa perselisihan faham di kalangan rakyat. Okey, bagus. Okey, bagus. Ini jawapan ti, jawapan Tiwa. Okey. Tulis di sini. Okey, ini jawapan Tiwa. Okey, membantu membina negara yang aman dan harmoni tanpa perselisihan faham dalam kalangan rakyat okey uh, jadi rukun negara ini penting kerana apa kerana dia boleh bina okey bina negara okey yang aman harmoni tanpa perselisihan faham dalam masyarakat dalam kalangan rakyat okey betul lah uh, dia penting sebab dia bantu bina negara kita yang aman dan harmoni okey bagus okey uh, ada jawapan yang lain dia dapat dua maka tau. Membina negara yang aman dan harmoni tanpa perselisihan faham. Okey. Okey, mengekalkan kestabilan politik. Okey, betul. Kestabilan politik. Okey, di mana kita setia kepada raja dan negara, pemimpin dan negara. Kita sokong dasar pemimpin, usaha pemimpin untuk menjadikan negara kita ni makmur. Okey, makmur ok uh, usaha pemimpin untuk menghujukan perpaduan okey uh, betul lah jadi kita cuba tengok uh, jawapan yang diberikan oleh rakan anda tadi di 5K3 anda tengok di sini uh, ini jawapan dia ah uh, tadi oh, satu sudah kan okey uh, negara dapat diuruskan dengan baik dengan kerjasama rakyat dengan pemimpin okey negara dapat diuruskan dengan baik dengan kerjasama rakyat dengan pemimpin, pemimpin. Okey, mana pihak negara akan jadi aman. Okey, negara akan jadi aman dan undang-undang sentiasa diterima dan dipatuhi oleh masyarakat. Kadar kada kes jenayah juga akan berkurangan. Okey, rakyat patuh kepada undang-undang, hormat -undang, keluhuran perlembagaan. Okey. Lepas tu yang keempat, masyarakat akan mempunyai nilai didikan agama dan serta mengamalkan nilai murni. Okey, ini akan membawa kepada kesejahteraan dalam masyarakat masyarakat. Okey, jadi masyarakat ada nilai-nilai muni, ada didikan agama. Okey, didikan agama, percaya kepada Tuhan. Nilai muni, kesopanan dan kesusilaan. Okey, jadi ini ini jawapan ini jawapan bagi B lah. Okey, ini jawapan bagi B ya. Okey, yang para pelajar boleh guna. Ha, yang tadi itu adalah jawapan bagi A atas ni ya atas ni adalah A okay. jadi uh, itu sahaja hari ini ya